Yang berhormat Datuk Seri Presiden, saya mungkin tidak dapat sebut satu persatu. Yang berhormat YB Asafal, yang berhormat abang saya Tuan Haji Dumi. Apa kabar Tunku? Saya mungkin hari ini saya bercakap, ini tiba-tiba spontaneous ya. YB Asafal mohon saya untuk bercakap di sini, tetapi ini saya lahirkan dari sudut hati pandangan saya sebagai anak muda Sabah. Pendek saja. Apa yang Sabah miss, hilang? Apa yang orang Sabah hilang apabila kerajaan Sabah ini is no longer ditadbir oleh warisan? Dua perkara yang paling penting. Quality administration and quality leadership. Kita hilang itu. Orang Sabah, negeri Sabah, kita hilang sekarang ini apabila Sabah ini tidak lagi ditadbir oleh warisan, kita kehilangan quality administration dan quality leadership. Di Sabah sekarang ini, kerajaan Sabah sekarang ini, kamu nampak adakah pemimpin yang berkualiti? Tidak. Tidak kita pernah nampak. Dalam situasi yang sekarang ini, tahun 2024, orang komplain tiada air, bah. Itu reality. Bukan di Tungku, di kota Kinabalu, di airport KK, di hospital Queen Elizabeth pun tiada air. Tidakkah kita malu sebagai orang Sabah? Ada kerajaan yang begini kah? Inikah kualiti yang kita ada sebagai orang Sabah? Ini sejak yang ada kita sama kita. So kali ini tuan-tuan dan puan-puan, pilihan raya kali ini adalah pilihan raya yang paling penting untuk orang Sabah. Letak dulu kerajaan persekutuan di tepi. Itu tidak kacau sudah tuh. Sekarang ini kita mau pilih siapa ketua menteri untuk Sabah dalam masa 5 tahun lagi ke depan. Mau kita pertahankan ketua menteri yang ada sekarang? Saya mau tanya sama orang Sabah, saya mau tanya sama orang Tungku, siapa yang mulakan bagi-bagi tanah ini sama orang Sabah? Syafi'i Abdal. Siapa yang mulakan minta 5% sales tax on oil and gas ini daripada Petronas? Siapa yang mulakan itu? Warisan siapa presiden dia? Datuk Seri Syafi'i Abdal. Siapa yang mulakan untuk mulakan kilang-kilang minyak sawit ini? Yang mulakan downstream ini di Sabah. Sampai kita ada 3 kilang. Siapa? Datuk Seri Syafi'i Abdal. Siapa yang mulakan untuk adakan Kementerian Kesihatan di Sabah sebelum COVID bermula? Siapa? Warisan. Ini dia orang yang menjadi ketua menteri pada waktu itu. Vision dia jauh, tuan-tuan dan puan-puan. Siapa yang mulakan adakan Kementerian Pelajaran dan Inovasi di Sabah? Yang adakan Kementerian Pelajaran itu supaya kita dapat urus tadbir sekolah kita, sekolah daif di Sabah. Malu saya sebagai orang parlimen atau ahli parlimen dari Sabah yang masih bercakap pasal sekolah daif. Bila kita berbahas di parlimen, orang lain bercakap pasal apa? Orang bercakap sudah pasal climate change. Orang bercakap pasal digital economy. Kita orang Sabah masih lagi kita bercakap pasal jalan raya. Kita masih lagi bercakap pasal Pen Borneo. Kita masih lagi bercakap pasal air. Tiada kemajuan kita, bah. Tuan-tuan dan puan-puan, ini kali kita kena fokus untuk pilihan raya. Ini kali adalah pilihan raya negeri untuk kita tentukan siapa yang menjadi ketua kita di Sabah ini. Orang yang akan mempertahankan Sabah walau apapun terjadi. Orang yang akan pentingkan meletakkan Sabah di hadapan bukan kepentingan pribadi. Ingat itu. Tuan-tuan dan puan-puan, mungkin saya tidak maulah bercakap lebih panjang, ya. Saya takut sebab makin tengah hari, tapi apa yang lebih penting adalah amanat daripada Datuk Seri Presiden. Bolehkah, Tunku?
Sebelum kita lepaskan mikrofon ini kepada yang amat berhormat Datuk Seri Presiden. Saya doa itu. Yang amat berhormat Datuk Seri Presiden, Datuk Seri Shafie bin Haji Abdal. Bolehkah kita teriak satu kali? Boleh kita laungkan, kasih sematkan dulu hati kita. Dulu-dulu kan, waktu kita mulakan parti warisan ini, saya jalan di Tungku, saya jalan di Konak, saya jalan di Silam, saya jalan di Segamak. Inilah tempat, waktu itu Segamak belum ada lagi lah. Inilah antara, apa orang bilang, tempat yang membesarkan saya sebagai orang politik. Bolehkah kita bangun sekejap? Kita teriak dulu. Kalau kita cakap, satu benda yang ini kata-kata keramat yang daripada dulu kita pernah cakap. Kita bilang apa? Sabah, ubah. Boleh kita buat itu? Kita mau ubah lagi balik ini. Kalau saya cakap Sabah, kamu cakap ubah, boleh? Sabah! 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 Terima kasih. Ya, itulah dia laungan keramat daripada Yang Berhormat YB Munirah. Terima kasih dan juga terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan Asapal oleh Samsul Kamal bin Panglima Alian Adun N60 Tungku di atas kesudian untuk menyampaikan ucapan sebentar tadi. Dan iklan seketika SD336I, SD336I sila alihkan kenderaan supaya kami boleh fokus kepada ucapan Presiden Parti Warisan Malaysia. Tolong alihkan kenderaan. Itu ucapan daripada panglima-panglimanya. Handal-handal sudah. Tapi kali ini kita mendengar ucapan daripada ketua panglimanya. Warga Lahadatu dan Tuku, anda sudah bersedia mendengar ucapan daripada Presiden Parti? Sedia sudah? Baiklah, Yang Berhormat Datuk Seri Panglima, Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, seterusnya majlis mempersilakan ucapan Presiden Parti Warisan Malaysia Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Shafie bin Haji Abdal. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnia-Nya dapat kita bersama-sama dipanjangkan usia, diberi kesihatan. Yang dikasihi, yang hormat Saudara Asapar, ketua bahagian kita di sini, dan yang berhormat Dumi, timbalan beliau, yang berhormat ramai kalau saya sebut satu persatu. Anak-anak muda kita tadi bukan main suara dorang, Datuk Aziz Si Munirah. Ini anak-anak muda kita, pejuang-pejuang kita, hadirin yang dihormati sekalian. I have Balwi. Okay, Kareba. Kareba madeceng. Madeceng. Unun baita marayaw katan. Bakas na kang kumaon. Wala pa. May tadi kumaon yan. Mayroon na. Selamat, kita baru menunaikan salah satu kewajipan, yaitu Hari Raya Adil Adha, Hari Raya Korban. Satu kewajipan di antara rukun Islam yang diturunkan kepada umat di muka bumi ini, korban, yaitu menunaikan ibadat haji. Rukun-rukunnya mendalam. Kalau kita lihat di kacamata TV, Hari Raya Korban ini, pertama rukunnya itu ikramnya itu. Bila kita menggunakan ikram, di situ petunjuk Allah Subhanahu wa taala kepada umat, tidak mengira darjatnya, tidak mengira pangkatnya, sama ada dia sultan kah, sama ada dia perdana menteri kah, sama ada dia raja kah. Dia pakai ikram yang tidak berjahit dan warnanya bukan biru, bukan merah, bukan kuning, tapi putih itu. Apa artinya itu?
Di samping itu mereka bertawaf itu. Sa'inya itu jalan kaki berapa kali 7 kaki itu. Lepas itu dia ke Arafah, Muzdalifah sampai ke Mina. Melontar. Lontarnya pakai batu. Yang dilontarnya syaitan itu. Supaya jauh daripada nafsu kita ini. Pasal sebesar-besar perjuangan umat nafsunya itu. Dia mau makan, saya tanya makan, belum makan. Itu belum pilihan raya. Kalau pilihan raya, makan tidak makan, asal jadi calon. Kalau tidak dapat calon, merajuk dia itu. Bukan pasal calon, pasal nafsunya itu. Hari Raya Kurban itu diperingatkan kepada umat. Di situ juga, selain daripada rukun-rukunnya itu, kita ziarah itu. Tempatnya di mana itu? Di mana perjumpaannya diturunkan Nabi Allah Adam dengan Hawa nenek kita itu. Diperingatkan kepada kita umat ini asal usulnya. Sama ada dianya Islam, sama ada dianya Kristian, dia percaya bahwa Tuhannya itu satu saja. Dan mereka juga percaya yang Adam itu nenek mereka. Sama ada Kristian kan, sama ada Islam. Kita datang daripada nenek Adam. Orang Kristian pun macam begitu. Cuma ada perbedaan-perbedaan dia bahawa Tuhannya itu tidak dilahirkan. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu ayat Quran diturunkan, bukan hadis, itu Quran. Ya. Bagaimana diturunkan kepada umat itu? Intipati Hari Raya Kurban itu berkorban. Sehingga Nabi Allah Ibrahim sanggup korbankan anaknya, Nabi Allah Ismail, anaknya. Mau disembelih itu. Jarang manusia itu mau sembelih anaknya itu. Jangan bilang sembelih. Mbal jari calon mapatai. Mai lukam belangundi. Mbal yang ngundi anukna. Nafsu manusia. Ini umat anak sendiri, darah daging. Nabi Allah Ibrahim sanggup dikorbankannya semata-mata pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya mati lillahi rabbil alamin. Tapi manusia ini lupa. Pasal itu rukun itu. Nafsu manusia inilah yang menghancurkan perjuangan umat di muka bumi ini. Bagaimana umat di Gaza itu mati itu. Bagaimana umat di Ukraina itu dibom hari-hari oleh Rusia itu. Pasal apa itu? Nafsu. Nafsu apa itu? Menguasai, kuasa. Ya, kita pun mau kuasa di Sabah ini. Disebut tadi, siapa layak ketua menteri. Kuasa juga itu. Tapi kita melihat, yang disebutnya bukan kuasa. Yang kita perjuangkan semata-mata bukan kuasa amalan kita kepada umat di muka bumi ini. Kita lupa. Kita lupa tentang dijadikan kita oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini. Tidak ada artinya kita hidup. Bang akal nak matai. Bang nafsu nak langkau. Tidak ada artinya kita hidup, kita tidak bimbing umat kita, anak kita. Hala tuju dia. Kemana anak-anak ini yang kita mau perjuangkan ini? Jauh itu. Kita salahkan Kuala Lumpur. Kita salahkan, tadi saya dengar Datuk Aziz bilang, kalau saya Anwar, tapi dia bukan Anwar. Saya pilih itu. Via Jiji. Kalau saya Anwar, saya tidak pilih Jiji. Pasal kita melihat rukunnya itu, dalam Islam, kau pilih imam itu, mesti kita tahu rukunnya. Fatihahnya, tauhidnya, bacaannya. Kena dia imam. So, no mag-imam, magtaweg ko fatihah na? Mbaliya.
ibadat. Jadi itu peringatan. Di dalam kita keseluruhan ini selaku umat, kadang-kadang kita lupa itu. Hikmahnya diturunkan kebenaran-kebenaran di dalam Al-Quran itu. Ini sokat salat. Pasal apa itu? Diperingatkan di situ itu. Janjimu kepada Allah Subhanahu wa taala seperti yang saya sebutkan. Ya. Jarang kamu bertemu dengan Tuhan itu. Di situ kamu jumpa itu. Bukan kamu ngadap dengan YB itu, dana itu. Bila itu sudahkah mengkamu sembahyang, salli pada subuh barakatahnya dan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Di situ kau berjumpa. Bukan dengan YB itu. Kamu menghadapi Allah Subhanahu wa taala itu. Pasal itu ditertibkan ibadat kita itu. Mandi, wudhu, pakai, auratnya ditutup itu. Pasal apa itu? Itu berjuang, beramal. Begitu juga kita dalam gelanggang politik ini. Beramal. Bukan bernafsu. Kita tegur manusia. Saya tegur. Banyak saya tegur dalam politik. Bukan hanya si Mahathir, bukan hanya si Anwar. Bukan hanya, ini Anwar ada special branch ini. Saya tahu dia dengar, dia chatting. Kasih sampai sama si Anwar itu. Urus ekonomi masyarakat di dunia, di negara kita ini. Penting. Masalah harga barang, masalah kerja tidak ada, masalah sekolah. Tadi dicerita tadi. Ada dewan, tidak ada tangki. Siapa ketua kampung yang berucap tadi? Sampai tangki segambalnya. Tidak, Pak, hari ini saya bagi lulus 2 tangki. Air pemakal, pembangkang bal sama lulus. Ada tangkinya, jangan isikan air tangki. Ndak bang nginum dah anengko. Jadi saya bagi kursi 300 kursi. Ngaumbi pahalu dah sumudai. Ngaumbi pahalu. Ambil besok, nanti saya kasih duit sama si Asapar. Beramal. Yang penting kepada kita, pastikan bahwa dalam hidup kita di muka bumi ini, kemana kita mau bawa umat ini. Pasal itu saya berpolitik lebih 30 tahun. Saya ikut dengan bapak saya, Tun Sakaran dan Dain. Itu bapak saya. Setiausaha politik, dia penasihat, dia bantu dia. Macam mana keadaan dia. Sila bukan, ini rancangan. Hutan ini. Tahun 40-an, 50-an tahun lah itu gajah. Mana ada orang di sini? Ini tidak ada si Asapar sini belum ada lagi itu. Saya tahu Tun sekarang cerita pasal bapak dia Panglima Alian, dia bilang. Dia dulu di Tambisan. Tun sekarang cerita sama saya. Tok baiku malahat dulu. Dibagi rancangan. Supaya dimajukan. So kadang-kadang manusia itu ni bonan tanah sagat tanah atau mo inon gay ka buah-buah atau mo nan lahu. Saya tengok tadi bila saya lalu, saya bilang kenapa tanah subur tanahnya, tapi saya tengok yang ada pisang. Pisang kalau dikeki dijual berapa satuan ikat itu? Ang usaha. Ang anak-anak kita punya anak-anak ini. Ini perjuangan. Korbannya saya balik tadi itu. Rasul itu. Bila perintah itu diturunkan, bukan hanya di situ kita nampak betul. Dengan mata kita, keadaan keajaiban. Hampir 2 juta umat, 1,8 juta paling besar himpunan umat di dunia. Masa naik haji itu. Kalau lagi main bola itu. 1,8 juta di situ. Kenapa berhimpun di situ tuh? Tidur di jalan raya, tidur di lantai, korban. Pasal apa? Hakikat dia balai pasud surga apa? Magamal kuno enggak ka balai pasud neraka bang ni manusia balai pasud neraka sebenarnya manusia itu susah ko ilo.
Dia mau masuk surga. Pasal itu dia beramal, berkorban dia. Tidur di lantai, mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Korban. Dan kejayaannya itu bukan hanya kemungkinannya di muka bumi, tapi akhirnya di akhirat itu. Jalannya itu. Kalau kita sanggup berkorban hari ini, untuk kita pastikan kejayaan orang Sabah, dimakmurkannya kehidupannya bukan hanya dari segi pendidikannya, bukan hanya dari segi sekolahnya, kena berkorban. Tapi kadang-kadang ini susah mau berkorban. Pasang bendera bang, balnya 5 pilak mai lukam. Masang bendera. Korban itu. Kalau tidak ada duit, tidak jalan. Bang balnya mai lu, balnya pengangkutan mai lukam. Di Makkah, jalan kaki orang itu. Dari Makkah sampai ke Muzdalifah, sampai ke Padang Arafah itu. Sampai ke Mina itu, ada yang jalan kaki, ada yang pakai bas itu. Pasal apa itu? Korban. Tapi kalau ada bas, jangan pula kamu jalan kaki. Suai gunakan otak. Kan? Itu perjalanan hidup manusia yang ada. Kita sudah ada ini. Masalah kita di Sabah ini, nafsunya ini. Baru saya dengar, adalah pula parti baru di Sabah ini. Apa nama parti itu? Saya tengok presidennya, saya tengok ketua bahagiannya, ada di Sandakan, ada di Sempurna. Belai napin belai jadi ketua bahagian. Belai jadi YB. Kena bergabung-gabung kita. Hari Raya Korban tidak ada gabungannya itu. Satu saja itu. Tauhidnya, akidahnya itu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah itu. Itu. Satu saja. Di Sabah ini paling banyak parti sudah. Ada dulu parti, sekarang ini Presiden Asno, si Pandikar. Ditubuhkannya parti lain. Dulu dia Asno, mereka bud. Mbal tabut nabut, ngalut niluatan, pati akar. Sampai akar ni kuri ke siam tanah ini. Ngai nang pati mereo tanah yuk sigam. Pati akar. Tidak habis pati akar, siapa yang masuk? Si Jeffrey, Kitingan. Dia punya kawan dia, bergaduh di situ sama si Jeffrey. Lepas itu pecah si Jeffrey, tubuhkan pati. Apa pati? Bintang. WhatsApp ni riata bulan. Pario ni tak nak sampai ni bulan. Allahu Akbar. Kemana mau dibawa orang Sabah ini? Perpecahannya ini. Perbalahannya itu. Kita mengikut nafsu manusia. Kalau imamnya itu betul, kalau pimpinannya ala tujunya betul, baik kita bawa. Dulu si Haji datang jumpa saya sama si Masidi. Saya nasihatkan waktu saya ketua menteri. Masuk warisan. Tapi saya tidak boleh bagi terus jawatan. Tidak masuk warisan. Ikut bersatu sama si Mahathir. Saya beritahu sama Tun Mahathir, jangan kau masuk pergi Sabah. Masuk juga dia pergi Sabah. Tun, kau sudah janji saya. Jangan kau masuk. Tapi masuk. Nah, wah itu lalu Tun Mahathir. Jatuh dia. Saya beritahu kenapa? Jangan pecah umat ini di Sabah ini. Sudah ada parti. Yang kita wujudkan parti warisan ialah parti berbagai bangsa, bukan parti bangsa-bangsa. Ini warisan bukan Bajau punya. Ini warisan bukan Bugis punya. Ini warisan bukan Cina punya. Ini warisan bukannya dusun punya. Ini warisan semua bangsa orang Sabah punya. Dari presidennya Bajau. Timbalannya Kadazan. Setiausaha Agungnya dusun.
Ketua harinya, Wira ini ketua, ini orang dusun. Cina ini, campur. Terence Au. Naik Presiden Jun Wong, Cina. Naik Presiden Dr. Daud, Brunei. Kimanis. Pati berbagai bangsa. Munira. Ada bajaunya, ada dusunnya. Kota Bulun itu. Jadi mananya pati ini? Kamu pergi pati apa? PBS? Siapa presiden? Siapa timbalan? Siapa Setiausagung? Siapa bendahari? Kamu pergi pati apa? Akar? Siapa presiden? Siapa timbalan? Kamu pergi Perita UMNO? Siapa presiden? Kuala Lumpur. Siapa dia punya DAP? Ada timbalannya orang Melayu? Cina. Star. Si Jeffrey, siapa timbalan dia? Berbagai bangsa. Tapi kalau datang kala Datuk, kita mesti perjuangkan orang Sabah. Tapi kau tengok patinya siapa itu? Pasal itu warisan. Sebuah parti bukan yang kecil. Tidak ada parti di Sabah seperti parti warisan. Ada YB di Sipitang. Melompat. Ada YB di Kimanis, doktor orang Brunei. Ada YB di Papar, si Juel melompat. Ada YB di Petagas. Siapa dia? Tawang melompat. Jun Wong masih ada sama warisan, naik presiden. Ada YB di Sipanggar. Siapa dia? Husin, orang Brunei. Bendahari parti warisan. Ada YB di Kudat. Si Mamarin Kudat. Nggih, melompat. Tanjung Kapur, Bencong melompat. Mananya warisan ini semua tempat ada. Ada YB Star di Ladatu. Ada YB Star di Tawau. Ada YB PBS di Sempurna. Kita ada YB di Keningau. Dahulu Liawan ada. Di Tenem Malalap ada, melompat. Itu bupati sendiri, si Intanilo, si Peter Antonio. Mananya parti ini sudah parti berbagai bangsa, satu-satu parti yang besar. Penyertaan bukan hanya satu kaum, tapi berbagai kaum umat di Sabah ini. Ini selaras dengan ajaran. Kaum dia dengan kaum dia, kaum kita dengan kaum kita, agama kita dengan agama kita. Qul ya ayyuhal kafirun la'budu ma ta'budu wa la antum abiduna ma a'budu wa la ana abidu ma abadtum wa la antum abidun lakum dinukum waliyadin. Agama dia dengan agama dia, agama saya dengan, jangan caci agama dia, jangan caci bangsa dia. Itu dalam Al-Quran. Si Sim tidak lagi pakai baju daripada dulu, bajunya tidak ditukarnya itu. Cina itu. Orang kita daripada dulu sampai sekarang bukan dikejar jawatan, bukan dikejar pangkat, tapi dikejarnya perjuangan. Saya tidak penting itu. Si Asapar tidak penting, si Dumi tidak penting, adik saya tidak penting. Adik saya dia kirim salam, Datuk Yusuf, dia sakit, dia sikit, dia berubat. Lepas itu dia di KL, ada parlimen, jadi dia bilang dia terus pergi KL, dia kirim salam semua-semua. Ya. Penting bagi kita orang Sabah ini. Sekarang ini bukan main saja, bagus kita berpadu. Waktu rohuku ketua menteri belah yang magpadu membataka. Batinanya ketua menteri belah yang magpadu. Boleh bukan tidak boleh. Saya bagi tahu dengan dia, boleh, tapi nanti kau datang balik pasal bersatu saya tidak boleh, pasal dong kasih jatuh saya. Dong beli saya punya YB. Nilai-nilai ini tidak boleh. Kalau sudah ada seumpama itu, lompat sana, lompat sini, itu nafsu sudah itu. Kamu nampak itu yang diberi petunjuk. Hari raya korban itu, ibadat itu.
Kita ini supaya dengar insaf. Jangan lagi dalam usia yang begini lanjut tidak insaf. Ada 300 BN bagi hidup BN. Tak lipat perjuangan. Dibagi 300, dibagi 500, dibagi 1.000 oleh gagasan kononnya. Pakai baju putih, hitam si hakim. Merah sudah bajunya si hakim. Dulu biru. Dulu putih. Lepas itu bertukar warna-warni semua ini. Pasal apa itu? Yang dipandang jawatan, yang dipandang duit. Bagi 1.000 hidup. Dia lupa tidak ada air 50 tahun. Di Sabah ini. Dilupa jalan raya berlubang. Dilupanya itu 40 tahun hospital tidak ada Panadol. Kadang-kadang itu. Lupa pasal apa? Lupa diingatnya. 500 ringgit. Anu yuk tasin kiat makasin bilu kuno yuk sigam. Kiat matana awilut di pangandana. Pasal sin. Kemana kita mau bawa ini? Pasal itu bila saya belajar pergi London. Bila saya belajar jumpa dengan Tun Mustafa Yalaraham. Tahun 1977. Saya di London, 76 mula, lepas itu dia sambut. 3 orang kami, saya, Datuk Nasir, Datuk Umar. Hotel. Tun Mustafa bagi ingat. Angin school kamu. Belajar kamu. Pailala umbi, munat. Itu dikasih ingat sama saya. Bapa yang memerdekakan Sabah ini. Bersekali dengan Tun Puat Steven. Pasal itu, Malaysia ini tidak jadi kalau tidak ada Sabah dengan Sarawak. Tapi orang lupa itu. Harapan kita membentuk Malaysia, saya ikut dengan mama saya tahun 1962 di Sempurna. Datang Tun Ghazali Syafi'i di Padang Sempurna. Sempurna Padangnya itu banyak, dia punya pokok besar-besar itu dulu. Banyak itu pokoknya. Di situ kami ditanya, saya punya mama, saya pun tidak tahu, saya ikut saja. Sama ada setuju membentuk Malaysia. Malaysia, setuju. Pasal apa? Bila kita lihat yang tanda tangan itu setuju itu Tun Mustafa, yang tanda tangan setuju itu Tun Fuad Steven, yang tanda tangan setuju itu J.S. Sundang. Bukan Tunku Rahman. Di depan siapa itu? Ratu Elizabeth. Apa artinya itu? Mananya Sabah ini sebagai sebuah wilayah yang dahulu dijajah oleh British. Tapi waktu itu J.S. Sundang minta juga supaya dimerdekakan dulu Sabah sebelum membentuk Malaysia. Takut. Tunku Rahman bila merdeka tidak mau terus sama pembentukan Malaysia itu. Kalau kamu baca bukunya mendalam itu. Pasal itu kita kena ingat. Saya bersuara 40% kita punya duit. Felda punya cukai ini dibayarnya di Kuala Lumpur. Tidak dibayarnya ini di Sabah ini. Kita bagi tanah semua Felda ini. Bukan 100 ekar, beribu ekar itu. Pasal apa dibagi Felda itu? Umas-umas, tungku, banyak. Beribu ekar tanah supaya dimajukan umat. Di Sempurna, dibagi, dinamakannya rancangan budaya. Ada kampung budaya di situ. 10 ekar, 5 ekar orang-orang kampung. Sungai Tuhuk bagi tanah orang-orang kampung. Ya. Pasal itu tujuannya untuk memastikan supaya umat mendapat hak mereka dan kehidupan mereka. So, masalah nasab kita itu bangannya tanah, membangi pahilala tanah itu ini pembelian. Bang ni pembelian di ragangan tanah ambil di kereta. Hianat tanah sangpu ikal kereta riki rumbang abut sangpu ikal hianat kereta itu. Umat, saya mikir, jangan pikirkan diri, saya tidak penting itu. Yang penting kamu punya cucu, kamu punya anak ini. Kalau kamu pentingkan diri, kamu tidak pentingkan zuriat kamu, susah kamu hari ini, lagi susah kamu punya anak itu keadaan dia. Nah, maglapak, bang diwanensin siya, lapakan. Dah lama pilihan raya itu. Saya cukup bimbang itu.
tepuk. Kadang-kadang tepuk-tepuk itu sampai pilihan raya, datang baju merah, datang baju biru, dibagi duit kita merah dengan biru, tepuk kuat. Kita bersuara. Pasal kalau kita seorang pemimpin, melantik pemimpin umatnya, imamnya itu, lantik imamnya yang boleh membawa ibadat solatnya itu. Rukunnya itu. Jangan kita pilih orang di depan itu yang boleh merosakkan. Kalau pemimpin Kuala Lumpur bekas tidak campur tangan, memilih pemimpin walaupun mungkin tidak dengar, tapi untuk kebaikan negara Malaysia, Sabah, Sarawak, Johor dan negeri-negeri lain tidak akan macam begini keadaan dia. Saya nasihatkan si Najib, saya nasihatkan Mahathir, Najib jangan banyak sangat peruntukan di Kuala Lumpur, sampai bertingkat-tingkat dia punya bangunan jalan raya. Saya bilang bagi dengan kampung-kampung bah. Mbal kuno yuk sigam kuno sin min Arab. Saya tegur dia. Tapi saya tidak mau sebut pasal kes dalam mahkamah, jadi tidak bagus. Contempt of court, undang-undang bilang. Orang bilang bodoh Datu Sapi ini. Malam ya masih Najib. Ini aku no Arab bay monan Yasin. Ma ini Arab monan Yasin. Sin lahat baylu. Apa jadinya? Kebenaran Allah Subhanahu Wa Taala itu apa yang berlaku hari ini, bukan saya cerita dongeng itu. Pasal kaya saya. Kenapa Datu Sapi bodoh ini dia jadi menteri ini? Saya tidak pikirkan menteri itu. Menteri luar bandar. Tapi saya pentingkan negara Malaysia, saya pentingkan rakyat di negara ini. Pasal saya bukan wakil menteri, saya wakil rakyat. Kalau kau jadi wakil rakyat, bersuara untuk rakyat. Jangan bersuara untuk roket, jangan bersuara untuk patimu itu saja. So, kenapa patinu ni penek? So maksukul saya kembal menek warisan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, boleh saya cerita panjang sampai 2-3 jam. Tapi saya takut lapar. Saya takut kalau lapar nanti undinya pun lingantu. Kalau undinya lapar susah saya itu. Tapi obor perjuangan itu pasal apa itu? Korban itu disebarkan. Rasul ini tidak pernah datang ke Ladatu. Tidak pernah datang ke Silabukan. Tapi hari ini ada orang Ladatu naik haji. Ada orang Ladatu pergi umrah. Ada orang Ladatu magtawab, magsai. Pasal apa ini? Pasal itu penyebarannya, kebaikan-kebaikan seumpama kita di Ladatu ini. Kita sebarkan perjuangan. Walaupun mungkin hanya di Ladatu kita menang. Tapi di Tambunan kita tidak menang. Tapi kita pastikan supaya umat di Tambunan juga sedar dan insaf. Bukan pasal bangsa. Saya di Tambunan bagi 480 geran tanah waktu saya ketua menteri. Orang dusun itu. Enggak ke bajau bah. Bukan saya pikir saya punya bangsa pasal saya ketua menteri orang Sabah. Bukan ketua menteri orang sempurna. Saya bagi ke Keningau geran tanah 2.800 geran tanah. Begaduh si Kristina Liu di Ladatu sama Kunak. Tanah di situ itu. Berubut syarikat si Kristina. Mau bawa pergi mahkamah. Ya, tanah apa itu? Tanah rakyat. Bagi dengan rakyat. Syarikat lain cerita dia. Tapi dia lupa itu. Si Kristina lupa itu. Kalau tidak masuk mahkamah sudah dia itu. Tapi kita pentingkan rakyat itu jauh penting. Di kampung Gana itu di Kota Marudu. Lebih 2.000 orang di situ. Orang Kimaragang, orang sungai, orang dusun. Di atas bukit itu. Buat rumah PPRT. Dia halau oleh Sapoda. Bilang Sapoda bilang tanah kami. Saya bilang jangan ambil tanah. Berapa tanah? 1.000 lebih. Saya bilang nanti saya ganti tanah. Kamu ambil ke tanah kerajaan, ini rakyat, jangan kamu pindah 2.000, 3.000. Kau pindah 2.000, anaknya berapa ribu itu. Pemimpin jangan hanya tengok undi ni undi ke. Jangan lupa Allah Subhanahu Wa Taala nampak kita di muka bumi ini.
Dan apa yang pikiran presiden tanda ai hinangku itu Tuhan makan dah ai hinang no mamuka dumbu itu. Dah takalipat. Niwanan ketuluhatus takalipat no Allah Subhanahu wa taala nganda akal no. Magbaju warisan tu undi imbal ni warisan. Bajunya warisan tapi ndak undi warisan pasal ada 500 ringgit. Ambil. Ya. Jadi saya berharap sungguh kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian. Pilihan raya kali ini cukup penting. Penting pilihan raya kali ini bagaimana perubahan umat Sabah dan Sabah ini masa depan mereka akan boleh kita selamatkan. Ini bukan permainan. Ini bukan gunda gulana kita. Pilihan raya akan datang ini cukup penting untuk bumi Sabah dan rakyat Sabah. Jangan salah. Seperti yang saya nyatakan, susahnya anak kita dari sekolah mereka baru saja semalam di rumah saya sendiri pun padam lampu. Rumah saya tidak jauh dari Kekeh itu. Di Pinampang, daerah Pinampang. Padam lampu. Kalau di Kekeh pun padam lampu, apalagi di Ladatu. Hari-hari. Tapi saya bimbang, kadang-kadang orang Ladatu pakai baju merah dia. Orang tahu padam, tapi baju merah. Jangan bilang di Ladatu, di Sempurna punya nada. Bukan main di Sempurna, main video orang bilang Datuk Syafi ini tidak boleh diundi. Apa yang cakap ni bayangan nang lan, bangai nang luma, bangai nang hospital buat MRSN di Sempurna. Tak kalipat sigam. Kamu pergi Sempurna. Kamu pergi Kota Belud. Sudah ada di Kota Belud, ada si Muniran di sini. Ketua Menteri di situ, Said Keruak. Ketua Menteri di situ, Salih Said Keruak. Kamu pergi Tambunan. Bandingan di Tambunan maka sempurna. Talahat hiya lumana mendusia sempurna. Pasal apa itu? Pasal kita pemimpin di situ mengangkat umat. Ada orang kita angkat jadi pegawai kerajaan persekutuan, ada orang kita angkat jadi pegawai negeri, ada orang yang kita angkat menjadi usahawan. Bukan saya angkat diri saya. Besar lagi rumah dorang daripada saya itu. Saya tidak ada rumah di Sempurna itu. Yang penting bukan saya, tapi umat kita yang penting. Mag-iskulan. Saga rumah besar. Itu jauh penting itu. Selaku pemimpin itu. Bila mengangkat umat itu. Rasulullah tidak pernah ada Mercedes-Benz itu. Tidak ada dia punya jet itu. Tapi dibawanya segala perintah Allah Subhanahu wa taala, kebenaran-kebenaran. Di dalam Al-Quran itu, surah Al-Rahman, ayat 25 itu, disebutkannya di situ. Ada lautan berbelah itu. Satu pertemuan laut, air masin dengan air tawar. Itu dalam Al-Quran. Diturunkan kepada Rasul ini. Rasul ini enggak manusia di laut, bah. Nabi Muhammad bukan orang laut. Tidak pernah pergi laut menyelam macam saya di Sempurna itu. Tapi kenapa dia tahu itu? Pasal apa dia tahu? Ini 1.500 tahun yang disebut di dalam Al-Quran tentang kejadian-kejadiannya itu. Itu kebenarannya itu. Tapi kita lupa ya. Yang kita bawa daripada tadi berucap si Asapar, Munira, Datuk Aziz dan ada yang lain berucap. Diperingatkan. Kita di sini, jangan salah pilih. Pastikan pilihan raya akan datang undi pati warisan ini. Cukup bagi kita. 60 tahun kita merdeka. Kita dengar, saya paling lama orang Sabah dalam UMNO 29 tahun. Paling tinggi jawatan dalam UMNO orang Sabah, naik presiden, majelis tertinggi, Exco Pemuda,
UMNO Malaysia. Paling lama itu. Bukan Tun Mustafa, bukan Tun Sekaran, bukan Musaman, bukan Bung Mokhtar. Saya paling lama, saya paling tinggi jawatan. Saya tahu itu dari atas sampai ke bawah itu. Ame akam minsan sabsi mahadir presiden nitimanan hena parti UMNO. Si Mayudin timbalan presiden. Itabahan hena parti UMNO. Bukan pasal patinya, kandungan perjuangan umat itu landasannya itu. Saya orang Bajau sanggup korban bantu orang dusun di Keningau, di Tambunan. Bukan pasal bangsanya. Da kita menek pasal bangsata. Menek kita memendusia min amalanna. Hinangna. Perbuatan dia. Kita pilih. Minta maaf pada sedikit-sedikit bahasa-bahasa itu. Pasal kadang-kadang nanti saya tahu dalam video kalau saya cakap Bajau, orang bilang kami tidak paham itu. Pasal sampai ke Tambunan ini, sampai ke Keningau ini. Yang penting kita sebarkan perjuangan ini. Dan saya yakin insyaAllah perubahan berlaku. Malam semalam berhimpun di kampung Karamunting, Cina. Satu kampung, hampir 300 orang Cina mendengar ucapan si Jun Wong dan pimpinan-pimpinan kita di situ. 24 hari bulan akan ada masuk ke pati warisan keluarga Cina kita disendakan itu. Banyak itu kalau saya mau cerita lagi. Ya. Tanda-tandanya itu ada. Rasa ka meledak itu paluas. Ini kono pana. Kono pun undi loh. Ya, jadi saya harap sungguh kepada tuan-tuan, saya tidak mau cerita tentang beberapa perkara sudah dibangkitkan tadi oleh rakan-rakan saya, insyaAllah. Ya. Yang penting kepada kita, pastikan di Sabah ini. Ya. Yang menentukan siapa berkuasa di Sabah ini. Orang Sabah ini. Anwar Ibrahim dia berucap, saya sokong Sia Jiji sepenuhnya 100%. Ay pemekal nama kaundi ay itu. Pati dan pimpinan Kuala Lumpur beli sokong siapa-siapa di Sabah ini. Tapi yang menentukan siapa berkuasa di Sabah ialah orang Sabah ini. Masa depan orang Sabah ditentukan oleh orang Sabah. Jangan bergantung dengan Kuala Lumpur. Dorong bergantung dengan kita. Macam mana dorong bergantung dengan kita? Minyak kita punya, wah. Gas kita punya. Cukai 40% kita punya. Ninga esi gamba. Ende ambil rupangai na lahat itu. Pikir untuk anak depan, masa depan anak kita. Itu yang saya beritahu. Dalam pilihan raya akan datang, saya selaku presiden, saya selaku imam, saya sudah maklumkan dengan majelis tinggi. Pilihan raya akan datang, belahi kita nggak kuasa. Kita mau ambil kuasa bukan untuk saya, untuk umat. Ya, saya pun pikir macam mana cucu saya ini. 8 sudah cucu saya ini. Anak saya mau kawin lagi, mau tambah lagi. Dia punya cucu, saya bilang tambah cucu, tidak apa, tapi kemana cucu ini mau dibawa ini? Bertambah cucu ini. Satu hari saya akan jalan itu. Tidak ada kekal itu. Tidak kira sama ada ubatmu, doktormu, pakar kah, sultan mati. Banyak juga yang mati sultan-sultan itu. Queen Elizabeth pun mati juga bawa pakar kaki, pakar mata, pakar telinga. Tidak dikira mata, telinga. Tuhan sudah janjikan tidak ada kekal itu. Apa dong ingat Sia Jiji kekal jadi ketua menteri? Insya Allah pilihan raya akan datang, kita akan tumbangkan JRS. Boleh bukan tidak boleh. Mana ada sistem demokrasi di negara di dunia ini yang pati gagasan si hakim kuno ketua bahagian si hakim si Marunda Masampurna pati gagasan
jadi pemerintah di Sabah ini. Tidak ada bertanding pun. Mana ada undang-undang ini? Oh, tidak boleh. Lepas itu, dorong mansukan perlembagaan, tukar perlembagaan Sabah. Dorang tukar perlembagaan Sabah untuk menghalalkan jeri kerajaan di Sabah ini. Depan mata kamu nampak itu perbuatan. Tapi dilupa oleh dorang. Pasal ada jawatan, pasal pengurus di sana, pengurus di sini. Jawatan sana ada gaji, pakai baju merah dorang. Salah depan mata. Umat saya selaku pemimpin. Kalau Anwar Ibrahim buat salah, saya akan tegur. Dan saya tidak bimbang, saya tidak takut itu. Si Najib buat salah, saya tegur dia. Masuk penjara saya. Bukan senang masuk penjara dalam lantai. Dia tidur ke melantai. Bukan saya takut, tapi janganlah kasih masuk banyak kali sangat. Sakit juga itu punya badan itu, tidur melantai. Nak coba pemekal siapa tahu aku. Baru ku tahu. Pasal perjuanganku, begotanku, merem jantungku, hiling matuaku, hiling Tun Mustafa. Evot tongan. Ya. Jadi saya minta kerjasama, keredaan daripada tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Pastikan kali ini pilihan raya, saya peringatkan, pilihan raya cukup penting. Orang bilang tahun depan, ada orang cakap tahun ini. Jangan tunggu bila diumumkan. Kerja. Manalah Datuk, ada keluarga di Tambunan, ada menantu di Keningau, ada menantu di Tuaran, ada menantu di Kota Merudu. Bagi tahu, jangan pecah, jangan berbala. Yang penting ala tuju Sabah mesti dibela rakyatnya dan umatnya itu. Ini belanjawan baru-baru ini. Haji mengumumkan, saya dengan gembira umum belanjawan negeri Sabah 6 bilion lebih. 6 bilion kuno yuk dania sin maya. Namingga sin boh embalnya itu. Duit ada belanjawan, tapi kemana duit ini pergi ini? Kita tanya itu. Salah ke itu tanya? Ada satu lagi baru-baru ini. Saya bersuara. Syarikat. Syarikat ini tidak kurang macam 1MDB dia. Syarikat minyak dinamakan SIP, Sabah International Petroleum. Syarikat minyak antarabangsa Sabah. Dulu syarikat ini di bursa saham. Lepas itu tidak jadi. Dibeli 200 juta lebih. Dewan Undangan Negeri saya akan tanya balik ini. Masih dipinjam duit 900 juta. 900 juta, ini baru ini. 900 juta pinjam duit. Sekarang kerajaan negeri berutang 900 juta. Itu dipakai untuk apa? Bayar utang syarikat ini. Kita minta duit 300 juta dari Kuala Lumpur untuk atasi masalah air di Sabah. Syarikat berutang, kau bayar utang syarikat. Rakyat tidak berair, kau minta duit dari Kuala Lumpur untuk selesaikan air Sabah ini. Buat apa kita minta duit dari Kuala Lumpur kalau kita boleh pinjam duit untuk selesaikan masalah air di Sabah? Oh ya rupang bahasa manusia itu. Mbala mikil masa depan anak-anak tak. Kepentingan rakyat, mana yang penting? Rakyat kah, syarikat kah? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya berharap sungguh agar bila mana pilihan raya datang, ada bendera, ada t-shirt, ada pengangkutan, ada duit, jangan kira itu. Yang penting tangan bilu, undi bilu. Darah ngumbi tangan bilu. Jangan jual kamu punya masa depan, kamu punya cucu. Tangan ini cukup penting. Ini tangan bukan Agung punya. Ini tangan bukan si Anwar Ibrahim punya. Ini tangan bukan si Mahyudin punya. Ini tangan bukan si Hadi punya. Ini tangan kamu punya itu.
Kamu bawa pergi rumah, kamu guna tangan untuk peluk bini kamu itu. Pagi tadi saya peluk saya punya bini lepas solat subuh. Tangan inilah yang akan boleh menentukan masa depan kamu punya cucu anak-anak di Sabah ini. Jangan salah. Jangan salah. Dalam kehidupan kita beramal itu. Ya. Kadang-kadang ini saya bimbang ini. Alhamdulillah hari ini ramai. Lebih daripada 600 ini. 1,000 bangku diisi. Tapi yang datang ni ada dari Kunak. Yang datang ni ada daripada Silam. Sagama. Ada juga datang dari Sempurna ini. Tapi saya harap seperti yang saya nyatakan di dalam perjuangan itu, sebarkan. Tidak ada gunanya kita duduk di sini ramai. Tapi kalau tidak disebarkan sampai ke merata bumi Sabah ini. Anak-anak kita di Sabah dinamakan oleh si Munira tadi kaya. Si Haji sebut kaya. Tapi ke mana anak-anak kita orang Sabah ini? Ke Kuala Lumpur. 200,000 lebih anak-anak Sabah cari nafkah di Kuala Lumpur. Jadi apa? Security guard. Jadi apa? Kerja kilang. Kerja apa? Di hotel. Tapi Sabah ini kaya. Kenapa kaya tapi rakyatnya miskin? Jangan hanya salahkan Kuala Lumpur. Kita juga orang Sabah disalahkan oleh kerana amalan kita, oleh kerana salah pilih kita pemimpin yang tidak boleh memimpin umat ini. Ya. Jangan kamu ikut Kuala Lumpur punya cakap. Bukan orang punya kehidupan. Apa masalah lah Datu ada air, tidak ada air, tidak ada jalan raya. Masalah UMS, tidak ada jalan, tidak ada airnya. Siapa yang datang? Ada datang di IP? Tidak datang, yang datang hujan itu. Betul. Yang datang orang kita untuk mengatasi masalah kita. Jadi saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan, sebelum Pario Ulan, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, kita bersyukur. Jadi saya berharap sungguh kepada penduduk Lah Datu ini. Ya, kali ini saya datang dan saya akan datang ke Kunak. Saya sudah beritahu YB Asapar adakan acara. Tapi lepas ini pasal saya terbang petang ini, pasal besok saya pergi Kuala Lumpur, pasal sidang parlimen 1 bulan. Tapi 1 bulan saya tidak duduk di KL, saya duduk di Sabah. Pasal itu saya jumpa di Simbulan. Saya akan ke tempat-tempat yang lain. Ya. Minggu lalu saya di Sibatik. Minggu lalu saya di Banggi. Bila saya ke Banggi, Munira pun pergi Banggi, si Aziz pun pergi Banggi. Saya tidur 1 malam di Banggi. Bila saya tidur di 1 malam di Banggi, saya nampak di situ orang kampung datang. Tuk kami ada air. Jadi di mana kamu dapat air? Ada air. Tapi orang itu yang menjual. Orang ketiga, orang kedua, bukan jabatan air. Tapi orang lain jual air, ada air. Kalau kita minta air di jabatan air, tidak ada air. Allahu Akbar. Tanda bina maka mata biwa. Akal segala manusia itu. Besok kita perintah saya akan rombak jabatan air ini. Rombak ini. Dan saya akan pastikan besok nanti saya akan cek sama ada di Lah Datu ada dam Sagama River ini. Kita buat dam secara besar-besaran kalau ini perlu untuk pastikan supaya bakalan air dan elektrik di pantai timur boleh dibekalkan menerusi sungai Sagama ini. Kamu tengok di Sarawak itu, bukan oleh kerana sawah ini jauh baik daripada kita. Jangan ikut Sarawak. Jangan ikut di Kuala Lumpur. Ikut Sabah, pilih pemimpin yang boleh takbir Sabah saja. Ini kadang-kadang contoh sana baik contoh. Kita di sini, la haula wala quwata. Kamu punya kuasa memilih ini. Enggak kuasa sigama mena itu. Ya. Jadi saya berharap sungguh kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dimajlis sekalian, bila sampai pilihan raya, saya sudah maklumkan dengan Asapar, saya sudah maklumkan pimpinan-pimpinan lain,
Jangan berpecah. Jangan berbalah. Siapa kita letak jadi calon, bukan dia penting. Yang penting masa depan anak-anak kamu, cucu kamu itu. Wote-wotongan. Ya, begotun bini gaya kepemikiran bini jantung bi. Dah aset penean maramuli Allah untuk anak-anak tak. Boleh? Saya teringat masa saya Barisan Nasional, boleh. Ya, alhamdulillah YB bekas mantan YB Samsul ada di sini. Saya sudah nasihatkan, jangan pergi mana-mana. Yang penting kita pastikan bumi Sabah ini kita beramal. Calon tidak calon itu tidak penting. Yang penting kita ambil kuasa balik. Ya, saya yakin kali ini insya-Allah. Ya, saya yakin. Saya sudah lama berpolitik ini. Bila saya jelajah ke Sabah, banyak kawasan-kawasan saya nampak keyakinan masyarakat bukan hanya orang, ya, khususnya pimpinan-pimpinan yang ada. Rasul itu, tengok dia punya contohnya itu. Jangan berpecah. Banyak contoh yang baik itu. Sehingga disebarkan agama Islam sampai ke silabukan ini. Kenapa silabukan itu boleh disebarkan Islam itu? Islam ini ad-din. Tidak ada paksaan. Kau tidak boleh dipaksa masuk Islam itu. Agama ini tidak ada paksaan. Ya? Kau tidak boleh terima, kau masuk agama lain, itu terserah. Ya? Tidak ada paksaan itu dalam memeluk mana agama itu. Tapi bajau itu kau tidak boleh paksa. Pasal mamakmu bajau kau itu. Kau tidak boleh lahir dari perut mamakmu, lepas itu saya mau jadi orang putih. Macam mana kau jadi orang putih? Aku punya kulit bukan putih ini. Nah, itu dia punya perbedaan dia. Jadi kita orang yang berbagai kaum, amalkan. Jangan bawa budaya apa yang berlaku perbelahan hari ini bukan hanya di peringkat tanah Arab, di Ukraine, di Semenanjung. Kita di sini orang berbagai bangsa yang perlu kita jaga dengan baik dan pastikan parti warisan sebagai parti berbagai bangsa ini akan mendapat sokongan rakyat yang ada. Terima kasih banyak. Saya ingat saya dah cakap supaya tuan-tuan dapat memperingati. Cuma kadang-kadang saya lupa itu. Dan saya bimbang. Amol aku kohab itu. Dah takalipatum ya. Dah takalipat. Nasihat. Ni pentoman. Apa yang kita maklumkan, pastikan kebulatan. Bukan suara kita, gerak geri kita untuk pastikan seperti yang saya nyatakan. Bukan hanya di Selabukan. Bukan hanya di Ladatu. Bukan hanya di Sempurna. Bukan hanya di Tawau. Bukan hanya di Kelabakan. Di seluruh Sabah ini. Mana ada keluarga, maklumkan mereka bahwa untuk mengubah masa depan Sabah ialah orang Sabah. Boleh? Terima kasih banyak atas kesudian yang hadir. Dan seperti yang saya nyatakan tadi, Asapar jangan lupa tangki air 300 bangku. Supaya jangan ada tempat duduk mereka, jangan tidak ada bangkunya. Ya, untuk pastikan supaya untuk memudahkan perjumpaan dan perhimpunan orang-orang kampung yang ada di kawasan Silabukan dan di kawasan Tungkunya. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berikan tepukan yang Terima gemuruh kasih, YB. di atas ucapan Presiden Parti Warisan Malaysia yang berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal. Terima kasih. Berikan tepukan sekali lagi kepada Yang Berhormat Presiden Parti Warisan Malaysia. Yang Berhormat Datuk Seri Panglima, Datuk tuan-tuan dan puan-puan dan para hadirin dan para hadirat sekalian, mengikuti tentatif kita ada iaitu jamuan. Tapi sebelum kita ke acara jamuan, kita ada acara iaitu sesi bergambar bersama Presiden Parti Warisan. Dan juga tetamu-tetamu dan para hadirin, jangan ke mana-mana kerana jamuan makanan akan diedarkan ke bangku-bangku anda nanti oleh pihak urus setia teknik.